Itulah sebuah video memaparkan majlis perkahwinan yang boleh dianggap rare di Malaysia. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, pasangan pengantin tersebut dibawa dengan menaiki kenderaan jenazah yang mana semuanya berwarna merah. Mengikut maklumat, perkahwinan tersebut adalah perkahwinan antara Zairul Azam dan pasangannya, Nur Syazwana, iaitu anak perempuan kepada Ketua Bilal. Satu tujuan, hidung mati larut, saban paling pelun.